Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Okey, dalam video ni saya akan review sebuah smartphone dalam kategori entry level punya market dengan harga RM699. Dari segi harga tu memang bagus, sangat-sangat affordable, tapi persoalan dia sekarang, adakah device ni sendiri bagus ataupun tak, berbaloi ataupun tak untuk kita nak beli. Jadi dalam video ni saya akan review sebuah smartphone daripada Wiko, brand yang jarang kita kenal and actually first time saya dengar brand ni. Jadi kalau korang semua minat, jangan pergi mana-mana. Anda bersama saya Adli di channel YouTube Mona Lisa. Jom! Jadi dekat tangan saya ni ialah smartphone Wiko 10 dari brand Wiko ataupun Wiko Mobile yang originate from France. Company dia ni dari France, tapi saya tak tahu kenapa sekarang baru kita orang dengar pasal brand Wiko 10 ni. So maybe dia orang baru nak start masuk market Southeast Asia kan. Jadi kita akan tengok smartphone dia ni macam mana. Harga tu macam saya cakap tadi dah okey, 699, sangat-sangat affordable. Dan kalau ikutkan dia ada beberapa specs yang agak menarik lah. Out of the box dia orang dah iklankan yang bateri dia 5000 mAh. Dia ada fast charging 22.5 watt ataupun quick charge dia orang panggil. So dia ada fast charging, bateri besar. Kamera ada 3 biji kamera dekat bahagian belakang yang kita akan tengok kejap lagi. So dengan harga 699 macam menarik. Apa kata korang? Sebelum kita cakap pasal dia punya specs ataupun pasal benda lain, apa kata kita tengok dulu luaran dia macam mana. Jadi dekat bahagian kanan dia ada satu volume rocker, lepas tu dia ada fingerprint sensor sekali dengan power button lah. And untuk fingerprint sensor dia ni boleh kata okey, laju, tapi tak adalah laju sangat-sangat kan. Ada yang lagi laju, but it's good enough. Lagi-lagi dengan harga dia tu ada fingerprint sensor macam ni, saya rasa dah okey. Dan keep in mind, jari saya ni sentiasa berpeluh. Okey, saya ada masalah yang jari saya sentiasa berpeluh dan macam korang tengok, dia boleh, okey, adalah time dia tak detect, tapi most of the time memang tak ada masalah untuk saya nak unlock dia, agak snappy. And then untuk belah kiri pula dia ada satu SIM card slot, and untuk SIM card slot ni dia macam 2-in-1. Okey, dia support 2 SIM card slot, ataupun korang nak guna satu SIM card dan satu lagi korang nak letak memory card. So dia macam hybrid macam tu, dia 2-in-1. Untuk bahagian atas dia ada satu mikrofon, and then dekat bahagian bawah pula dia ada satu speaker which is mono firing speaker, and then dia ada USB Type-C punya port, dia ada satu lagi mikrofon, and then dia ada 3.5mm audio jack. Dan actually saya suka bila device ada dikekalkan 3.5mm audio jack. Saya tak tahulah, mungkin ni disebabkan harga dia yang entry level, tapi walaupun yang flagship punya device pun, kalau saya suka ada 3.5mm audio jack. Tak tahu kenapa, tapi saya just suka. Untuk bahagian belakang macam ni dia punya design, memang sangat-sangat clean, dan color yang saya dapat ni ialah Klein Blue. Dia warna dia macam royal blue dengan satin finish macam tu. Dia bukanlah metallic finish tapi lebih kepada satin. And then ada nampak Wiko punya logo dekat bahagian bawah ni. Lepas tu korang juga boleh tengoklah dia punya kamera modul, ada 3 biji kamera, ada satu flash. Okey, ada satu flash dekat tepi, and then ada 3 biji kamera. Untuk kamera ni dia main kamera dia ialah 50 megapiksel, manakala yang dua lagi ialah 2 megapiksel untuk depth sensor, dan juga 2 megapiksel untuk dia punya macro. And first impression saya pegang device ni, feel dia boleh kata best lah, macam mana-mana smartphone, tapi dia tak rasa murah. Yang tu yang saya suka. Belakang dia ni walaupun plastik, dia tak rasa murah sangat, maybe sebab finish dia. Dan dari segi berat pun, walaupun dekat dalam ni ada bateri 5000 mAh, berat dia tak berat sangat. Kalau ikutkan dia orang claim yang device ni berat dia 200 gram ataupun 199 gram, tapi ya, dia tak rasa berat sangat. Kalau pegang pun rasa nice lah. Dengan size dia memang ngam-ngam. Next, beralih kepada display. Display yang ada dekat Wiko 10 ni guna skrin berukuran 6.745 inci macam yang korang boleh tengok ni, dan dia guna IPS punya skrin. Dia bukan OLED screen, tapi okey lah, dengan harga dia ni kita tak boleh lah nak expect yang dia guna OLED kan. Dengan harga entry level kita juga kena, yelah, tak boleh nak expect banyak sangat. Dan resolution untuk skrin ni ialah HD+, so bermakna resolution dia ni 720x1600 dengan refresh rate 60Hz. 60Hz ni boleh kata memang minimum punya, apa panggil, minimum requirement lah untuk mana-mana smartphone, mana-mana monitor sekalipun sekarang ni 60Hz minimum. Tapi walaupun dia minimum, tak bermaksud dia tak bagus. Boleh kata
yelah standard lah kan, dengan harga tu memang ni lah yang kita akan dapat, dan personally saya tak ada benda nak complain lah. Cuma of course lah, kalau boleh saya nak dia punya black level tu lebih gelap lagi, tapi yelah dia tak boleh nak buat macam mana juga sebab ni IPS punya panel. Tapi personally bila kita tengok video dekat YouTube semua tu, saya rasa dah cukup ok lah. Even kalau tengah main game, tengok Netflix, tengok YouTube, saya rasa tak ada masalah. Nak consume media tu memang dah cukup bagus. Walaupun kalau tengok dekat YouTube korang just boleh tengok at 1080p saja, tapi itulah macam saya cakap, sebenarnya bukan jadi isu yang besar lah. Cuma kalau korang perasan dekat bahagian bawah dia, ok ni bahagian atas, ni bahagian bawah. Dekat bahagian bawah ni dia ada macam chin sikit, dia ada macam lebihan dagu dia tu, but overall yang lain semua nampak ok. Macam side bezel dia ni nampak macam, yelah nipis, atas nipis, cuma dekat bahagian bawah ni dia ada sedikit chin. Mungkin untuk setengah orang, korang tak suka benda tu, tapi it's not a big deal sangat. Tak adalah teruk sangat dia punya chin, memang noticeable compare dengan bahagian lain, tapi still quite okay. Alang-alang kita tengah cakap pasal dia punya screen, saya nak cuba pasang video ataupun lagu lah untuk korang dengar dia punya speaker macam mana. Jap. Cuma disclaimer lah, mungkin yang korang dengar daripada mikrofon saya ni tak justify macam mana dia punya audio quality in real life, tapi korang boleh, apa orang panggil, boleh visualize lah sikit kot. Ok, so tu untuk speaker dia. Personally bagi saya dia punya speaker ni agak perlahan. Dari segi kualiti tu dia ok, distortion tu memang tak adalah sebab kita tak boleh nak kuatkan sangat. Tu dah max volume tau, dan mungkin korang dengar pun dah perlahan ataupun tak jelas sangat, tapi dekat telinga saya ni memang betul-betul perlahan lah. Boleh kata kalau standard punya smartphone ni dalam lebih kurang 70-80% je volume. So kalau boleh, mungkin diorang boleh improve dia punya volume dekat speaker. Tapi ya, dari segi kualiti tu it's not that bad. Jadi chipset yang ada dekat dalam Wiko 10 ni, diorang guna chipset MediaTek Helio G37 dengan GPU dia PowerVR GE8320. So dari segi performance ataupun chipset dia tu, dia dah boleh kata quite good. Tapi yelah, dia tak adalah power hungry, and then at the same time dia tak adalah bagi power yang kuat sangat. So kalau kita nak gabung, nak pair dia dengan bateri yang 5000 mAh tu, memang phone ni boleh bertahan lama sepanjang hari, tak ada masalah. Sebab yelah, smartphone ni dia bukan khas untuk gaming, bukan khas untuk power user, dia untuk daily use. Dan untuk daily use saya rasa chipset ni dah ngam-ngam dah. Dengan bateri dia memang satu device yang reliable untuk kita nak guna hari-hari. Jadi kalau korang nak guna dia untuk selain yelah daily phone, korang juga boleh guna dia. Contoh korang buat Foodpanda, Grab Food ataupun buat Grab, nak phone tu sentiasa on and tak nak selalu charge, memang saya rasa phone ni sesuai lah, sebab battery life dia memang tahan lama gila. Saya dah test, memang tahan lama. And yelah, tu disebabkan juga dia punya processor tu tak power hungry sangat, dia tak guna power banyak. Jadi untuk unit yang saya dapat ni, dia guna 6GB RAM dengan 128GB internal storage. Tapi kalau contohlah dia punya 128GB tu tak cukup, jangan risau, korang boleh tambah menggunakan micro SD card yang dekat hybrid SIM card slot tu kan. Korang boleh tambah up to 512GB dia punya storage tu. So far performance dia masa saya guna untuk kegunaan biasa lah kan, untuk tengok YouTube semua tu, memang tak ada masalah. Tapi kalau untuk main game, dia lebih kepada casual punya gaming lah. Korang tak boleh nak expect hardcore punya gaming dekat smartphone ni, sebab untuk setengah game macam PUBG, Mobile Legends, korang tak boleh nak main dia dekat max setting, sebab satu, dia akan start sangkut-sangkut and device pun akan panas. Tapi untuk casual gaming and korang lowkan dia punya sensitivity pula, korang lowkan dia punya quality, saya rasa tak ada masalah. Tapi tu pun kadang-kadang adalah time dia ada sangkut-sangkut, lag sikit, tapi tak adalah teruk sangat, still playable dan usable dekat smartphone ni. Cuma yelah, untuk kompetitif punya scene memang saya tak recommend. And then untuk OS yang ada dekat dalam Wiko 10 ni, diorang guna Android 12, dan apa saya perasan, dia ada macam ubahlah sikit dia punya UI tu ataupun user interface, tapi tak heavy sangat. Dia still nampak macam stock Android experience, which saya suka, dan dia tak ada bloatware, dia tak ada app lain yang diorang install. So memang bila korang dapat tu, memang dia clean. Dan kalau kita tengok dekat dalam settings dia ni pun, cuma ni saya buat dark mode lah kan, tapi korang boleh tengok lah, dia basically macam stock
Android dan overall saya guna dia memang smooth, tak ada masalah dan actually tak ada pun benda yang saya nak complain dari segi dia punya OS ni. Dia clean, dia smooth dan paling penting dia sedap mata memandang tu. Gitu. Next, untuk kamera unit dia dekat bahagian belakang yang korang tengok ni, dia ada 3 kamera unit dekat dalam dia punya modul. Okay, dia ada main kamera 50 megapiksel and then dia ada macro 2 megapiksel dan depth sensor 2 megapiksel dan ni ada flash lah. Dan untuk dia punya 50 megapiksel main kamera dia ni, dia actually just wide angle camera, dia bukan ultra wide. Kalaulah dia orang letak ultra wide saya rasa lagi bagus, tapi wide pun okey, cuma yelah tak boleh nak compare dengan ultra wide punya kamera. Dan nanti saya akan letaklah dekat screen sampel gambar dia, daylight punya gambar yang dalam low light situation pun saya akan cuba letak untuk korang nak compare, korang nak tengok macam mana, dan saya cuba letak sekali lah yang macro semua tu, so korang boleh nampak lah ataupun get an idea dia punya kamera macam mana. Dan personally apa yang saya tengok is that it's not that bad. Okay, dia punya kamera usable, sangat-sangat usable, dan dia punya 50 megapiksel kalau korang edit lah sikit kan, kalau korang nak guna untuk mobile photography, walaupun saya tak sarankan sangat, tapi korang still boleh dapat image yang ataupun gambar yang cantik kalau korang ambil gambar dengan betul, edit pun dengan okey. Saya rasa boleh lah nak post dekat Instagram tu still okey lagi. Untuk video recording pula, dia cuma mampu record up to 1080p sahaja. Korang tak boleh guna 2K, korang tak boleh guna 4K. Jadi untuk mobile videography, mobile photography, saya boleh kata yang device ni tak sesuai sangat lah. Dia memang lebih kepada daily usage. Untuk daily usage memang dia bagus, bateri tahan lama, screen dia okey, kamera pun usable. Tapi bila korang just nak guna dia punya kamera saja, korang nak tarik dari benda lain, memang tak sesuai, tak berbaloi lah. Tapi as a whole package, baru dia sesuai ataupun berbaloi dan saya boleh recommend. And then untuk kamera depan ataupun front facing camera ni, diorang guna kamera 8 megapiksel dan saya akan letak gambar dekat sini untuk korang tengok macam mana rupa dia kalau saya selfie guna kamera depan, macam mana skin tone saya, texture dekat muka, detail semua. So macam saya cakap, device ni sesuai untuk daily use. Kalau korang nak smartphone yang tahan lama, okay, performance dia pun boleh kata okey lah untuk penggunaan biasa, nak guna untuk WhatsApp, untuk TikTok, Instagram, YouTube, nak tengok YouTube semua tu, saya rasa tak ada masalah. Dengan harga RM699 ada quick charge 22.5 watt, walaupun 22.5 watt ni tak adalah laju sangat kan, tapi still bagus lah. Sebab kadang-kadang smartphone dengan harga macam ni dia akan offer kita, walaupun ada kononnya fast charging, tapi fast charging dia tu tak sampai 22.5 watt lah. Kadang-kadang 18 pun ada tu memang tak ada fast charging, 10 watt mungkin ataupun dalam lingkungan belas-belas lah. Tapi yang ni 22.5 watt boleh kata agak bagus, and bateri dia pun 5000 mAh, pair pula dengan chipset yang tak guna power sangat, which is Helio G37. Saya rasa memang a good daily driver untuk penggunaan biasa, untuk content consuming. Lepas tu kalau korang nak guna dia macam saya cakap untuk GrabFood, Foodpanda, ataupun korang nak buat Grab, nak ada satu device yang khas untuk benda-benda macam tu tanpa kena charge dia selalu ataupun kena ada kabel je selalu, memang saya highly recommend lah. Lagipun dengan harga RM699, saya tak boleh nak komplain sangat. So kalau korang berminat, saya akan sediakan link dekat bawah untuk korang tengok. Jadi itu saja untuk video kali ni. Kalau korang suka video ni, korang rasa video ni membantu, apa kata korang tinggalkan like dekat bawah dan subscribe kepada channel YouTube Mona Lisa kalau korang belum subscribe lagi. Dan terima kasih sebab tengok video ni sampai habis. Itu sahaja dari saya, Adli, di channel YouTube Mona Lisa. Jumpa lagi.